Pelaksanaan kadar gaji minimum baru tidak boleh dilaksanakan secara berat sebelah atau hanya mengutamakan pekerja tempatan. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata, ia sejajar peraturan digariskan Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO. Kalau kita lihat arena antarabangsa melalui International Labour Convention, menyatakan dengan jelas bahawa tidak boleh ada sebarang diskriminasi apabila cara kita mengendali tenaga kerja. Tak kira sama ada mereka warga tempatan ataupun warga negara asing. Beliau mengulas cadangan beberapa pihak bahawa pekerja tempatan perlu diutamakan dalam pelaksanaan kadar gaji baharu berbanding pekerja asing. Bercakap secara eksklusif kepada RTM, tambahnya tenaga kerja asing turut memainkan peranan dalam pembangunan negara dan mengisi pekerjaan yang tidak menarik minat rakyat tempatan. Ini termasuk sektor peladangan dan pembuatan yang menyumbang hasil yang tinggi kepada pendapatan negara.